Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita bertemu lagi dalam rancangan Persepsi Dan hari ini kita ada seorang tetamu istimewa Datang daripada jauh, datang daripada Terengganu Iaitu Yabu Hormat Muhammad Abdul Wahid Endok uh, Pesujaya Pas Terengganu Selamat datang studio Muhammad ya, Terima kasih, ya, terima kasih datang jauh-jauh ke sini uh, Masa cuti-cuti raya ni tentu sibuk ni eh? Yang pertamanya uh, Yalah, Yabu baru dilantik sebagai Pesujaya okay, ke, ke dua bulan ya, ya, dan nampaknya selepas dilantik Yang Berhormat telah melantik satu barisan yang terdiri daripada orang muda dengan timbalannya kuat-kuat kanannya semua orang muda. Jadi sebenarnya apa perancangan ah dari Yang Berhormat sendiri tentang pelantikan orang muda di Terengganu ini? Adakah nak ambil alih tim tim orang tua ni ke apa ke macam mana tuan? Ya. Ya, ya, terima kasih uh, hmm. saudara Zul. Mm Pertama-tama uh, saya ucap terima kasih lah kerana memberi kesempatan kepada saya untuk hadir dalam kita secara santai wawancara pada petang ini. Uh, saya ingin penjelaskan. Yang pertamanya, jawatan pesuruh jaya ini bukan sesuatu yang saya minta. Uh, ini uh, apa nama ini, suatu tanggungjawab yang besar atau yeah. amanah yang berat mm -hmm. yang uh, diberikan dan uh, secara kebetulan, saya sendiri pun uh, mm. yang pertamanya kalau kena yang berhormat Dato' uh, Ustaz Haji Harun Taib Ketua mm -hmm. Ulama yeah. uh, mantan bekas perjaya sebelum hari ini mm. kalau kena dia uh, tidak uzur saya tak akan terima oh, jadi okay. atas keuzuran tu mm. jadi memandangkan uh, kawan-kawan kata oh kita terpaksa buat perubahan maka hmm. atas dasar tanggungjawab dan kawan-kawan nak bantu sama-sama maka hmm. kita ambil tanggungjawab itu. Ya ya. Itu yang pertama. Yang keduanya saya hmm. akui hakikat saya terima hakikat bahawa saya bukan yang terbaik. Ya, bukan yang terbaik tetapi kawan-kawan ya. uh, kata antara lepas daripada saf-saf yang agak senior ni mm, aa, mm. mereka masih berperanan yeah, di yeah. pusat mm. tapi perlu diberikan mandat kepada yang golongan yang agak lebih muda sikit mm. maka saya ambil tanggungjawab itu mm. aa, dan uh, insya-Allah um, kita terpaksa membuat uh, perubahan ini atas dasar kerana kalau kita perhatikan tren yang adanya begitu mm. uh, tren, yang pertama trend pengundi yeah. di Terengganu 53% pengundi seluruh negeri Terengganu umur hmm. antara 21 hingga 40. Yeah. Ini kelurahan muda yeah. yang akan menentukan kemenangan. Hmm. Hmm. Uh, apa nama ni, uh, corak kemenangan dan juga uh, di, di negeri Terengganu. Yeah. Okay. Jadi, oleh itu, bahagian kali bila dia beri amanahkan kepada saya dan saya memikirkan uh, perlu ada suatu lapisan yang lebih muda yang hmm. lebih ini saya tidak kata yang tua tu ataupun yang veteran yang hmm. itu tu mereka tidak berperanan mereka yeah. berperanan hmm. menasihat membantu kami tetapi kali ini saya uh, dan kawan-kawan memikirkan kita perlu tonjolkan yang lebih muda yang lebih bertenaga eh, tapi dilihat ha. ya mak yeah, uh, yeah. kalau kita lihat pasukan yang Bumat bentuk yang baru yeah, ni yeah. seolah-olah macam satu Lapis kedua kepada uh, Basis kepimpinan pasukan ya yeah, ya yeah, yeah. Pasal pasal timbalan-timbalan hmm. uh, saya sebagai contoh. Hmm. Uh, Ustaz Satiful Bahari hmm. timbalan Pusat Jaya satu yeah. sebelum pada ini pun dia memang apa nama timbalan Pusat Jaya. Okey okey. Okey uh, saudara Mujidin Abdul Rashid sebelum pada ini dia ketua hmm. penerangan. Okey. Uh, yang berhormat Dr. Alias Abdul Razak Alias hmm. Razak hmm. Uh, Dia memang apa nama ni, pimpinan di peringkat kawasan Dan dia yeah. terlibat dengan negeri eh uh, Adun dan juga sebagai ketua hmm. apa namanya penerangan di peringkat negeri. Ya. Yeah. Jadi uh, ini antara pelapis yang kita nak tonjolkan. Hmm. Okey. Jadi bila saya tonjolkan yang lebih muda, uh, matlamat saya ialah yang pertama eh uh, kita nak yang pimpinan pelapis yang lebih muda ni biar nampak yang lebih ceria lebih muda dan lebih mesra kepada hmm, rakyat. Hmm. Ini approach pendekatan yang kita nak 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 berikan sebagai tawaran kepada rakyat. Adakah ini apa ni nak counter yang dibuat oleh Amno? misalnya Amno daripada Datuk Idris Jusoh satu barisan. Kemudian datang pula untuk Ahmad Said satu barisan. Adakah ini strategi yang begitu ke macam ya, mana? tak nak komen banyak bagi Ahli Nur ni bagi persoalan dia. mungkin okay. dia ada okay. strategi dia. Yeah. Tapi bagi kami bagi uh, saya bagi kita uh, di Terengganu uh, oleh uh, kerana memang sampai ke satu tahap sekarang ni kita nak kena tonjol yang muda-muda sebagai pelapis. Okay. Ha, dan saya pun dah masuk pertengahan muda dah ni, dah agak tua ni. Okey okey. <laughs> dah tua dah ni ya. Mm. Jadi maknanya mm -hmm. aa, mungkin saya pun mungkin tidak lama lepas yeah. ni akan, akan akan ada pengganti yeah. supaya kita punya kesenamungan dan segi kepimpinan di Terengganu tu memang kita tidak ada masalah. Okey. Mm. Dan segi pelapis-pelapis yang muda-muda dan eh, ekoran kerana daripada itu juga mungkin dalam apa, apa nama ni calon-calon uh, dalam pilihan raya pun akan mungkin banyak akan yang mungkin lebih ramai yang muda daripada yang agak hmm. agak, agak tua-tua. Okey, perkara ha. yang pertama yang saya notice apabila Ya ambil alih kepimpinan sebagai yeah. Pesu jaya ketika bertemu dengan uh, perantau daripada seluruh Malaysia yang pulang ke Terengganu baru ni, Ya yeah, yeah. Berhormat telah memberi semacam satu isyarat bahawa uh, kepimpinan PAS Terengganu perlu mengubah pendekatan dia berbanding dengan mungkin ...apa ni yang di semacam persepsi sebelum ini Terengganu ni berbeza Kelantan. Hmm. Pimpinan Terengganu agak kasar. Hmm. Uh, isu apa kafe berkafe berkembang di Terengganu dan sebagainya dan ya Ahmad telah memberikan contoh bagaimana untuk guru Ni Aziz di Kelantan sampai mereka diboleh pergi kepada rumah uh, Ashim, ketua. Ashim ya, ketua bahagian tanah, tanah merah yang meninggal. Yeah. Apakah ini satu rancangan yeah, ya yeah. Ahmad yeah. sendiri... untuk yeah, yeah, yeah. meredakan melembutkan sedikit ke mana? Yeah, ya. Yeah, yeah. ya saya sebenarnya uh, agak lama Hmm jadi wakil rakyat pun agak lama. Yeah. Dan uh, pendekatan dengan rakyat pun kita tahu apa nama ni kita buat kajian sikit. Hmm. Berhubung dengan nyelah uh, orang Melayu ni kita buat yeah. kaji sikit okay. pasal uh, mereka ini rakyat kita, pemundi kita, penyokong hmm. kita tak kira dia parti apa. Tak kira-kira. Yeah. Dan memang kita kena terima hakikat bahawa kita tak boleh menang dengan orang PAS saja. Okey. Okay. Kita mm -hmm. tak boleh menang dengan orang PAS saja. Punya compass saja. Ya. Yeah. Kena ada macam swing berlaku tahun 99. Ya. Yeah. Begitu tinggi peratusan kemenangan kerana kes yeah. orang Amanah dengan yeah. isu pada waktu itu mm -hmm. menyokong kita. Jadi uh, saya mengasaskan bahawa uh, dah lebih 10 um, uh, puluhan tahun dah. Saya mm. sejak tahun uh, awal 80-an, okay. akhir 70-an awal 80-an. Mm. 80-an. Kita di Terengganu saya perhatikan kita semacam kod angkut kita terperangkap. Okay. Oh, saya sebutkan kan kod angkut tu terperangkap yeah. hmm. dengan strategi Ahnu hmm. dengan isu kafir mengkafir. Saya okay. nampak kita putus hubungan dengan orang UMNO Yang sepatutnya menjadi a hmm. uh, dai pen, bahan apa ni orang yang kita patut dakwah. Yeah. pasal kita sendiri sebenarnya yeah. kita dalam pas ni kepimpinan di semua mereka kita ada tanggungjawab. Ya. Yeah. Tanggungjawab dakwah tanggungjawab tarbiah, hmm. tanggungjawab politik. Hmm. Tapi kita gagal dalam konteks dakwah. Mm. Bila UMNO diperang kita diperangkapkan begitu rupa dan orang kita yang hmm. terjebak dengan perangkap itu. Hmm. Sebagai contoh hmm. uh, Zul sebut tadi ya uh, hmm. isu kafe mengkafe semua hmm. itu. Hmm. Sebenarnya uh, Tukgu, uh Presiden hmm. dan Pesuruhjaya pada waktu itu am hmm. masa tu belum presiden lagi. Sojaya pada waktu itu hmm. ataupun uh, datuk sri tuan guru haji abdul Hadi awang hmm. uh, dia mengajar dan beri peringatan perkara biasa iaitu batas-batas hmm. iman dan kufur. Ya. Orang kita pula dia semangat tanpa dengan ilmu yang yang hmm. yang yang jelas begitu. Ambil tindakan yang melulu begitu. Hmm. Jadi bila kita masuk usaha amno untuk supaya kita tidak rapat dengan masyarakat dengan tuduhan kau tidak pergi ya, apa namanya kematian sebagai contoh hmm. hmm. kalau orang menua meninggal yeah, yeah. tidak pergi tidak hadir ke kenduri walaupun saudara sendiri hmm. ini ini berlaku dulu yeah. tapi Alhamdulillah sekarang dah reda dah, yeah, dah yeah. selesai yeah. jadi bila itu berlaku hmm. maknanya kita sekarang tak ada masa, kita nak mengundi baru pergi cari hmm. ha, orang menua kata macam mana sekarang mau nak jumpa selama ni hmm. ha jadi kita kita kalah dah segitu jadi hmm saya rasa kita perbetulkan makan masa yang panjang mm -hmm. uh, dan Alhamdulillah benda tu dah gede mm. pernah kita dalam Dewan Undangan Negeri Terengganu saya mm. salah seorang jatah kuasa mm. kita panggil uh, jatah kuasa perpaduan umah yeah. kan nak menyelesaikan di peringkat de ahli Dewan mm. ada wakil daripada PAS mm. ada wakil daripada uh, mm. UMNO dan um, mm. setiausaha apa namanya yang dipertua Dewan sebagai, mm. sebagai sebagai pengurusi mm. tapi tak selesai masalah mm. tidak ada kesungguhan daripada UMNO untuk yeah. selesai masalah kerana itu projek dia Okay. Jadi, akhirnya sekarang dah gede. Dan itu hmm. sebabnya saya ikut masa perantauan ini. Saya kata, kehebatan macam di Kelantan. Hmm. Uh, pemimpin UMNO meninggal. Hmm. Ha? Hmm. Tok Guni Aziz Hadi. Hmm. Uh, saya ingatkan memberi satu kesan yang besar yeah. kepada keluarga dia. Hmm. Uh, dia kata, macam mana? Uh, tu? Jadi, dia kata, dia dah, dah dua kali menangis, dua kali teriuk Kelantan. Yeah, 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 uh, dua yeah, kali yeah. menangis, dua hmm. kali teriuk dia kata. Hmm. Yang pertama, pasal ayah dia meninggal. Hmm. Yang kedua, pasal Tok Menteri besar Kelantan Halde hmm. Pergi ziarah hmm. Pergi melawat hmm. ha, Padahal arwah ayah Dia dia kata apa Dia tak kata ke Tukgu Masa yeah. dia hidup yeah. Tapi mana Besarnya jiwa guru Dalam konteks dakwah yeah. Ini satu contoh Yang kita kena ikut Saya ingatkan Akhirnya Apa nama ni Hilang ha, Apa nama ni uh, hmm. Saya sebutkan tadi Perangkap tadi hmm. Kita dapat Kita dapat pecahkan tembok itu Dan hmm. Alhamdulillah Sekarang ni isu tu dah geda Okey, Ya bapak Kita, kita ya. berdahak sekentar okay, Kita okay, jumpa okay. lagi selama ni. Ok, ini, okay Okey, kita jumpa lagi dalam rancangan persepsi persepsi uh, yeah. ya bapak yeah. tadi yang bapak kata isu kafe-mekafe, isu murtad yang kita mainkan dulu belaka di kalangan di kalangan pas hmm. dan nampaknya kebelakangan ini ya Bih, hmm. uh, dia sudah semacam sudah diambil alih oleh UMNO sebenarnya Perekat pusat hmm. ngo ngo yang pro umno misalnya perkasa hmm. dan berbagai lagi ngo ditubuhkan banyak tentang mempermainkan isu-isu yang sensitif ini isu-isu agama ni isu misalnya gereja metodis dan masyarakat utama isu ni sebagainya dan seolah-olah isu ini telah diambil alih oleh oleh UMNO apa ya, komen ya, ya. Uh, uh, saya saya nampaknya begini memang UMNO ni dia uh. ada perancangan dia jadi okay. tak bukan dia kisah sangat bab agama murtad tak murtad ni okay. jadi dulu uh. dia tuju kepada orang Melayu di Terengganu sebagai contoh uh. kerana okay, untuk nak memenang pelayar dan dapat sokongan orang Melayu di Terengganu okey okay dan memang kita terkesan dengan itu. Sekarang ni benda tu semacam dah selesai. Okay. Baik. Isu sekarang yang timbul akhir-akhir ni kerana ialah bila orang Cina dah mula kurang sokongan kepada AMNO dan Barisan. Okay. Ha, hmm. dia terpaksa hidupkan isu ni kerana baki-baki saki-baki pengundi Melayu itu hmm. yang nak dia pastikan terus menyokong AMNO. Jadi isu dia okay. Tanpa pengeliru dah sensitiviti orang bukan Islam, orang Cina dan sebagainya. Yeah. Jadi isu murtad, apa namanya isu grejo, mm. isu dia sengaja diperbesarkan mm. a apa namanya dia, dia dijadikan ditimbulkan isu yang pertama nak tutup isu-isu lain yang lebih yang lebih kritikal, yang lebih mm. mendesak. Mm. Yang keduanya kerana untuk nak memastikan mereka terus mendapat sokongan Melayu. Okay. Kerana itu saja harapan mereka hmm. ha, di samping apa namanya isu-isu uh, apa namanya uh, uh, pengundi yang hmm. daftar senarai pengundi yang yang hmm. kotor oleh SPR, dia okay. nak tutup isu-isu lain, hmm. maka dia mainkan isu-isu macam ni okay. ha, kononnya mereka lah perjuangan Melayu, saya dua ni isu mak sabu kononnya, hmm. Abu ha, berbual dengan hmm. Bukit Kepong. Okay. Ha, Konon mereka lah yang menjuangkan kemerdekaan, hmm. tapi hakikat sebenarnya, hmm. dia per persepsi sejarah pada kacamata mereka tidak memberikan apa nama ni apa nama ni persepsi yang lebih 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 telus hmm. tentang apa sejarah yang berlaku sebenarnya. Okey, kita balik kembali kepada kepada Terengganu ni. Ah ya Terengganu sekarang dipimpin oleh uh, Datuk Seri Mak Said. Yeah. Mak Said ada masalah Ah ya, <king> pertemuan peribadi <Yeah>, yeah, yeah. dengan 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 apa ni dengan Jemaah tentang satu video yang, berjuta, yeah. yang sangat terkenal yeah, yeah, itu. Yeah, yeah. Uh, dan dilihat uh, mak saya ini tidak uh, lah satu figure yang bakal memimpin Terengganu dan sebagainya. Hmm. Sebenarnya apa pengalaman peribadi dengan dengan uh, dengan mak saya? Ya, yeah, yeah. saya ingat uh, lepas pilihan raya tahun 2008. Okey. Apabila pihak istana uh, ada masalah dengan pelantikan Menteri Besar hmm. Datuk Seri Idris Yusof pada waktu itu, hmm. maka uh, Datuk Mahsaid lah sebagai hmm. alternatif yang diangkat, ang yang hmm. diambil untuk hmm. dilantik jadi Menteri Besar oleh Tuanku Sultan. Hmm. Hmm. Dan uh, saya bertemu dengan beliau. Hmm. Saya bertemu dengan beliau, saya buat kunjungan ke beliau, hmm. pergi ke pejabat beliau hmm. dan bercakap pasal kenangan lama lah, tahun yeah. lama, hmm. uh, dah berapa penggal dalam dewan dengan dia. Okay. Jadi uh, dia sendiri menerima hakikat bahawa dia mengaku bahawa peringkat awal masa hmm. nak pilihan raya, nak adat pilihan raya 2008 tu, nama dia pun tak ada dalam senarai sebenarnya. Oh. Ha, tidak ada dalam senarai hmm. tapi akhirnya jenis gedebek dia lawan-lawan dan -lawan, masuk balik senarai yeah, yeah. dan akhirnya dia jadi Menteri Besar. Hmm. Dan dia kata dia pun tak sangka jadi Menteri Besar. Hmm. Ha, dia tak terfikir yang dia nak jadi Menteri Besar. Hmm. Cuma bila saya uh, jumpa dengan dia tu, saya peringat dekat dia lah hmm. uh, supaya jangan apa nama ni, jangan ikut perangai Datuk Seri Dreh lah. Kata yeah, lah yeah. Supaya, iyalah uh, soal parti tu parti, tapi soal pembangunan Terengganu ni, hmm. jangan kita ambil tindakan yang merugikan rakyat. Hmm. Antara yang kami ingatkan pada waktu itu, isu royalti sebagai hmm. contoh. Hmm. Jangan tarik balik saman yang kerajaan Pas Padangnu ketika itu hmm. saman kerajaan pusat, saman Petronas kerana menafikan hak royalti. Yeah. Kita kata jangan tarik balik lagi. Walaupun oleh, oleh kerana pusat janji nak bagi balik, hmm. tapi pastikan dia bagi balik dalam bentuk yang asal. Hmm. barulah kita tarik balik supaya benda tu kembali kepada hak kita. Hmm. Dan dia dengar pandangan kita pada hmm. waktu itu dan sampai sekarang sama itu masih berjalan tapi masih masih itu tapi tidak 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 ada perbincangan yeah. dan katanya rundingan demi rundingan itu uh, itu antara tujuan pertemuanlah hmm. uh, dengan dengan itu tetapi hakikatnya saya pun tak mahu masuk campur banyak dengan politik dalaman AMNO di Terengganu okay. cuma bagi kitanya kita nak beritahu pada rakyat Terengganu dengan kepimpinan yang baru ni kita nak beri satu harapan baru pada rakyat Terengganu okay. sebagai pilihan yeah. ...untuk nak ada pelayar yang akan datang ni... Hmm. Ha, ...dengan pimpinan yang lebih muda, hmm. lebih mesra, lebih hmm. dinamik... ...dan kita, benda-benda yang kita akan tawarkan pada rakyat... Hmm. ...karena suasana yang ada waktu datuk Sri D. Jusoh ke... Hmm. ...waktu datuk Sri Mak Sa'id ke jadi Menteri Besar... Hmm. ...memang terganu sekarang ni, tercorok. Okay. Kita antara negeri yang paling banyak mengeluarkan hasil... ...melalui hmm. Petronas tapi sampai sekarang kekal negeri yang antara rakyat paling miskin paling ramai. Hmm. Jadi kekal. Ini satu benda yang rakyat kena fikir secara serius. Macam mana negeri yang kaya Sabah, Sarawak, Terengganu yang ada petroleum hmm. tapi rakyat miskin yang paling ramai juga Sabah, Sarawak, Terengganu. Ha. apa uh, motor ataupun yang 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 kerajaan kadahlah hmm. diberikan amanah oleh oleh rakyat yang yang hmm. yang yang rasa yeah. nak tawakan nak beri harapan kepada rakyat apa yeah, ya yeah. Nak, kita dia, kita hmm. kita sebenarnya kan, hmm. saya dah siap dah hmm. draft manifesto okay. ya tapi kita masih belum perhalusi lagi hmm. uh, kita sebenarnya uh, kita punya slogan ialah uh, dalam bentuk slogan lah, yeah. uh, harapan baru rakyat Terengganu mm -hmm. kepada kita mm -hmm. dan kita sebenarnya uh, apa, -apa nama ni, kita nak pastikan dengan uh, uh, tema yang ada ni kita nak pastikan rakyat Terengganu, Terengganu yang bersatu hmm. Kita nak menyatukan Rakyat semula, negeri Terengganu Yang keduanya, yang maju dan berkebajikan hmm. Negeri berkebajikan hmm. Macam di pusat, kita okay. dah keluarkan Negara berkebajikan, tapi okay. Terengganu Dengan kewangan yang ada Kalau tidak ada berlaku pembaziran Tidak ada berlaku pembocor bocor Di sana sini, hmm. tidak ada berlaku Ketirisan dan penyelewengan hmm. Pasal di Terengganu Banyak duit dihabiskan kepada program aktiviti yang tidak memberi pulangan kepada rakyat hmm. oh, buat infra pun yang runtuh sana, runtuh sini ini hmm. yang kita selalu dedah daripada dulu yeah. tetapi rakyat sendiri tidak ada apa-apa manfaat tidak ada apa-apa apa nama secara langsung manfaat dan terbeban sekarang ni dengan kos hidup yang cukup tinggi di Terengganu hmm. sekarang. Hmm. Ha kita timbulkan bagi contoh uh, di dalam dewan baru-baru ni tapi mereka tak dapat memberikan jawapan yang tu. Uh, kata negeri lain pun mahal juga barang-barang makanan. Ha uh, jadi jawab hmm. macam pak pandir begitu. Yeah, ha, yeah. Pak pandir kata anak awal <coughs> lain pun mati juga bukan anak kita <coughs> je mati. Itu yeah. tak selesai masalah. Yeah. Jadi kita akan offerkan alternatif kita nak membantu rakyat hmm. dan nak menjaga kebajikan rakyat hmm. dengan keuangan yang ada dengan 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 apa ni pastikan tidak ada uh, ketirisan dan pembocoran, pembaziran, penyelewengan dan kita harap akhirnya rakyat Hmm. akan diberikan apa dalam pembelaan yang sewajarnya insyaallah ketika yang abuhummat uh, hmm. berusaha lah untuk memberi harapan hmm. kepada rakyat sudah tu apa ni uh, kerajaan bahasa nasional yang ada di Tanah sekarang, terasa bahawa uh, ini satu satu gugatan yang kuat dan hmm. berbagai katanya berbagai-bagai usul dibuat untuk pastikan misalnya uh, memasukkan apa ni apa uh, yang buat pernah dedahkan apa sebenarnya yang yang berlaku ya mamak yang cuba dibuat oleh BN untuk mengekalkan kuasa dia sekarang. Iya, saya saya kalau kita tengok sejarah Terengganu ni, hmm. uh, sejak pilihan raya pertama lepas merdeka tahun yeah. 59. Okay. Pilihan raya 55 tu belum merdeka. Hmm. Dalam pilihan raya 59, Terengganu antara negeri yang awal dimenangi oleh PAS tahun 59. Hmm. Dua tahun lepas merdeka. Hmm. Pada waktu itu kerana Uh, saya nak sebutkan sejarah sikit ni supaya biar kita ingat balik okay. kita punya tu kerana waktu tu dia tak buat serentak kan masalah logistik, masalah pengangkutan, masalah masalah lain dia buat negeri ke negeri. Hmm. Terengganu menang dulu. Lepas tu bawa Kelantan. Hmm. Waktu tu ada 24 kursi dan PAS bertanding atas lambang bulan bintang. Hmm. Partai Islam lambang bulan bintang, Parti AMNO, AMNO Perikatan belum Barisan Nasional lagi. Lambang dia kapal layar. Hmm. Okey. Okay dan serpihan daripada UMNO parti negara pimpinan Datuk On lama mm. padi padi yang diikat pada Goma bila bertanding 24 kerusi dalam pilihan yang pertama lepas merdeka tahun mm. 59 uh, PAS menang 13 kerusi yeah. UMNO Perikatan menang 7 parti negara menang 4 okay. jadi parti negara dengan UMNO bila digabung hanya 11 kita mm. masih ada simple majority 2 mm. ok tetapi bila kita dua majoriti, simple majoriti, kita dengan lebih 2 kerusi, pada waktu itu belum ada peraturan dewan undangan -undang negeri boleh berlantik speaker dewan hmm. ataupun dia pertua dewan di kalangan orang luar. Hmm. Dia ambil di kalangan ADUN yang menang. menang. Jadi lantik seorang ADUN pas jadi speaker. Hmm. Jadi tinggal satu majoriti. Kerana speaker dia tak dia lah dia. Yeah. Tinggal satu majoriti. Bila tinggal satu majoriti, amo hmm. pada waktu itu perancangan dia dia dah niat dah nak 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 rampas kuasa. Hmm. Ha, nak apa kuasa? Ini pengalaman kita di Tengannu. Hmm. Akhirnya mereka cuba pujuk 2-3 orang ada-ada pas bawa ke Kuala Lumpur beri macam-macam habuan, tawaran dan akhirnya mereka berjaya dan sejarah itu berulang di Perak ha, berjaya ya. tapi pada ya. waktu itu kita ya. hanya mampu bertahan 2 tahun 4 bulan ya. dengan satu usul undi tak percaya jatuh ya. ke dalam pas Terengganu ya. dan di Perak ni ya. jatuh terus dengan tak, tak, usul usul tak usul, pakai usul-usul tak pakai kuasa tapi saya nak sebutnya bila ya. berlaku begitu kita nak menang balik Terengganu Hmm. kita ambil masa 40 tahun hmm. daripada tahun 59 tahun hmm. 99 kita menang balik hmm. okey bila kita menang balik tahun 99 dengan fakta-fakta uh, uh, kemenangan tu saya tak nak ceritalah sekarang ni hmm. pasal benda tu mungkin makan masa, tetapi bila menang balik hmm. kita mampu bertahan setahun sepanjang sepanjang okey 4 tahun 3 bulan tetapi nak menjatuhkan dia memang rancang nak menjatuhkan balik dia menggunakan strategi angkut pengundi luar dia daftar kemasukan pengundi padahal kita kerajaan Terengganu tak ada apa yang boleh dikatakan kesilapan kerajaan negeri dan segi pimpinan uh, yang amat berhormat pada waktu itu tunggu tunggu uh, penanda Datuk Seri hmm. Haji Hadi Awang hmm. apa kesalahan hmm. ada penyelidikan tak ada hmm. kita ada hisbah kita ada apa, -apa. Hmm. ada ada apa apa, -apa, -apa tak ada hmm. tetapi dia menggunakan pengundi luar yang didaftarkan kenaikan sampai 17% 17%. Biasanya 4 hingga 5% saja daripada hmm. 4-5 tahun tu hmm. 4-5% kenaikan hmm. Pertambahan pengundi uh, Pasal rakyat Terengganu tak ramai yeah, yeah. Tapi naik sampai 17% lebih Sampai lebih pada 170 ribu pengundi Sat baru 170 ribu? Ya hmm. Daripada Pahang Daripada Perak Daripada Selangor Yang diangkut untuk menjatuhkan Kerajaan Pas Terengganu hmm. Kita dah bantah tak boleh buat apa Ini perancangan SPR hmm. Jabatan Pendaftaran Dia tahu benda ni Satu sindiket yang dilakukan begitu hmm. Tapi kita kalah Tak boleh lah Dan segitu Kita pengalaman okay. kita tetapi sekarang ni benda yang sama mereka buat. Hmm. Nak ada pelarian yang akan datang ni. Dan tadi kita buat satu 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 PC tadi berhubung dengan apa yang berlaku di Terengganu dan di Selangor dan negeri-negeri lain. Hmm. Mereka pengundi-pengundi yang pernah dia import untuk buat masuk ni, masing-masing nak nak yang akan datang ni oleh kerana pengundi Tionghoa orang Cina dah tak sokong mereka, dia balik semula ke negeri sebahagian besarnya, tapi masih kekal pun ada. Untuk nak check vacuum yang ada tu dia buat masuk parti pengundi penata penata izin dan sebagainya ya. dan tadi kami dedahkan macam-macam tadi antaranya kami dedahkan uh, apa hmm. nama ni hmm. uh, sebagai contoh uh, ni, ni ni pengundi penduduk pengundi penduduk sementara terengganu hmm. Ha? Hmm. dia dia masih hmm. kat penalan hijau walaupun hijau lama pas ya. okay. <laughs> tetapi maknanya <laughs> dia masuk dia ni hmm. belum jadi rakyat hmm. macam mana SPR masuk senarai sebagai pengundi hmm. dia ni bukan rakyat. Belum rakyat belum lagi. Belum rakyat lagi. Hmm. Ni kad benar ni dia bawah daripada PR. PR hmm. tu pemenu resident. Ya. Yeah. Pem tetap. Itu yeah. pun bukan rakyat lagi. Yeah. Ha, tapi ini ni baru baru daftar. Daftar apa naik sementara. Hmm kat dalam sementara. Dalam sementara. Ha hmm. belum tu. Tapi dah didaftarkan dengan SPR. Hmm. ini yang kita dedahkan benda-benda yang banyak jadi, ke jumlah yang ni. Beribu? Ha, boleh bukan? Ah yeah. boleh tah. Ya. Ha, ibu ibu. Yeah. kita rendah sikit-sikit. Yeah. Pasal kes kita nak kita nak supaya hmm. dia tahu yang kita tahu dan kita nak mereka perbetulkan. Hmm. Ha, hmm. macam pengundi Myanmar, 5006 enam orang. Hmm. 5006 di di Terengganu. Di Terengganu. Oh, ha, transit di Langkawi Kedah. Okey okey dia proses-proses balik ke menalan tapi daftar hmm. di Kijal kawasan yang maklumat menteri besar Datuk yeah. Masaid. Separuh sebahagian dia masuk ke Parlimen Pekan untuk nak jaga kawasan Perdana Menteri. Hmm. Saya kata ini dan dan kita tahu kita check. Hmm. Dia setempat antara dia buatnya untuk nak ni mereka mereka yang terlibat tu dekat dengan resort di Cherating tu. Ah hmm. uh, TM Resort di Cherating. Hmm. Uh, ini semua kita ada maklumat. Hmm. Tapi kita nak dedahkan perkara ni supaya kita bagi kita nak ada pilihan raya ni kita nak supaya kita berlawan macam main bola je bola ni menang kalah perkara biasa hmm. tapi kita nak main bola atas padang yang sama rata hmm. ha, same level of playing field atas okay. padang kalah menang tu bak lain okay dan bagi kita kita anggap SPR tu sebagai referee last hmm. Lain sebelah, sebelah sana polis yeah. last sembilan sebelah sini majlis uh, kerajaan tempatan hmm. Majlis bandaraya Kuala Tengganu ke Majlis hmm. daerah kemaman ke uh, Majlis bandaraya kemaman ke hmm. Jadi dia berlaku adil hmm. ah, Eh dah, ni pengalaman saya di Kuala Tengganu Masa pelayanan kecil Kuala Tengganu yeah. ah, Pegawai pengurus pelayanan raya bekerja untuk UMNO Bila kita bantah <laughs> akhirnya dia, dia ganti orang lain Tapi ini benda-benda yang betul lah Okey kita harap uh, mesej yang disampaikan oleh Yang Berhormat uh, Muhammad Abdul Wahid Unduk ini sampai kepada pihak SPR, kepada Yang Amat Berhormat uh, Menteri Besar Terengganu bahawa PAS mahukan padang yang sama rata uh, level playing field untuk pilihan yang akan datang. Terima kasih banyak ya, kepada ya. uh, Yang Berhormat Abdul Wahid Nduk, Kedah bersama kita ini. Sekian, wabillahi taufiq alaihi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.